Cik Kadir yang yang apabila kita bercakap, dia pun akan bercakap juga. Dia lawan suara kita. Dia akan cuba lawan supaya suara dia lebih kuat daripada kita. Ini untuk menunjuk. Dia tak boleh cakap. Kita cakap, dia pun cakap juga. Dia pun cakap juga. Jadi ungka ialah sejenis binatang yang berkuasa kuat seperti keluarga Siamang. Dia dengan Siamang sama. Semua suara mereka ini